Assalamualaikum. Selamat pagi dan selamat sejahtera. So, saudara ramai di antara kita, terutama sekali anak-anak muda atau young people, mempunyai idea yang banyak, mempunyai pengalaman yang luas, mempunyai pendidikan yang tinggi. Tetapi percayalah. Tidak ramai di antara kita dan saya sedang bercakap dengan anak-anak saya di hadapan atau the young people. Tidak ramai di antara kita yang boleh menterjemahkan idea kita, yang boleh menuliskan pengalaman dan pengetahuan kita dalam bentuk penulisan kreatif. Itu yang saya nak terangkan di sini. Um, dalam masa terdekat ini saya akan hanya memberikan tumpuan atau fokus kepada menulis atau mengarang sebagai hobi. Kerana bermula daripada hobi inilah saya sehingga pada hari ini seperti mana dikatakan oleh pengacara tadi telah mendapat suatu pengiktirafan recognition sebagai South East Asia Writers Award tahun 2014. Sebab ini saya nak mengajak anak-anak muda sekarang ini Jangan biarkan perkara ini berlalu begitu saja Idea kita, pengalaman kita Ataupun pengetahuan kita Dalam konteks negeri Johor ini Saya bercakap Boleh kita hukukan, tuliskan Untuk pengetahuan anak-anak kita dalam generasi yang akan datang Itu yang saya maksudkan dan sekarang Hobi, kegemaran atau minat ini Sebenarnya satu perkara biasa. Cuma berbeza saja. Ada orang hobi dia memancing. Duduk di tepi sungai sampai berjam-jam lamanya di tepi kolam. Tetapi itulah hobi yang paling saya tidak suka sekali. Kita tidak boleh salahkan mereka dan jangan salahkan saya. Kerana apabila saya mengatakan hobi saya ialah menulis atau writing ini timbul sebenarnya Sejak saya mula dari sekolah rendah lagi, primary school. Saya ingat dalam umur 10 ke 12 tahun tu sudah menghasilkan tulisan-tulisan dalam bentuk poems ataupun puisi, cerita pendek atau short stories, novel dekat later stage ataupun yang akan datang. Dan saya terus terang mengatakan bahawa minat ini timbul kegemaran ini timbul ada hasil galakkan daripada ibu bapa sendiri sendiri guru-guru saya sendiri dan mereka menggalakkan tu bermula daripada membaca walaupun dengan bentuk komik dalam masa saya berumur lebih kurang 5 4 atau 5 tahun bila sudah pandai membaca dan menulis saya diberikan bahan-bahan bacaan seperti komik majalah, surat kabar, buku-buku dan lain-lain. Uh, setelah membaca, setelah membaca karya-karya lain itu dan timbullah imajinasi dan imajinasi ini kita terjemahkan pula secara kreatif dalam bentuk tulisan-tulisan dan boleh dijadikan bacaan-bacaan umum. Um, ini di antara Berapa buku yang telah saya hasilkan? Dan kebanyakannya adalah buku-buku dalam bentuk uh, penulisan kreatif atau creative writing. Saya berasa bangga kerana bukan saja apabila hasil karya saya ini diterbitkan oleh majalah Surat Khabar, radio, TV belum lagi. Radio dalam bentuk drama radio dan lain-lain. Tetapi juga beberapa hasil karya saya ini, tulisan-tulisan saya ini telah dipilih untuk dijadikan sebahagian daripada bahan-bahan buku teks sekolah menengah. Dan saya juga berasa bangga bahawa dalam tahun 75 kurang lebih, waktu itu saya belum lagi umur 40 tahun, buku saya dalam bahasa Malaysia telah digunakan di sekolah-sekolah seluruh Malaysia daripada remove classes atau kelas peralihan sampailah ke tingkatan 5. Dan ini sama membanggakan bukan saja kerana buku itu digunakan, dimanfaatkan oleh masyarakat tetapi juga saya mendapat bayaran yang amat lumayan. Saya tak mau ceritalah berapa saya dapat. Tapi cuma nak bagi tahu saja bahawa tahun awal saya menerima royalty saya income tax kenakan saya sebanyak 37000. Tu aja. Tak boleh lari pada income tax. Tak apalah kita bayar lah kan? okey. um, Ini Antara penghargaan yang saya terima Ini orang besar-besar di Kuala Lumpur ni Hadiah sastra Malaysia pada tahun 71 Semasa saya keluar daripada universiti Kemudian anugerah sastra Darul Takzim 96 Hadiah Sastra Utusan dan Public Bank Hadiah Sastra Gapena Sea Ride Award 2014, royalti-royalti dan penghargaan daripada buku itu. Ini yang saya maksudkan bagaimana penulisan itu merupakan suatu bukan saja hobi tapi akhirnya mendatangkan suatu faedah pada diri sendiri dan pada masyarakat. Um, saya ingin hanya nak menyebut saja dalam hal berkaitan dengan Sungai Seget. Saya tak tahu sama ada ejaan SEGET itu betul. Betul, kalau betul Alhamdulillah. Tak apa. Sebab apa? Sungai Siget ini berarti ataupun dapat atau derive its name daripada Siget. Pasal dulu Sungai Siget ini adalah satu laluan daripada Salat Tebrau itu dan ada suatu pintu sungai kat situ namakan sebagai Siget dan Melayu ke Cina ke India ketika itu sebutan dia Siget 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 sampai sekarang Siget lah. Ah. Ha. Tapi dia tak kena tahu asal usul itu macam mana. Tapi bagus. Kerana ada satu projek sekarang ini nak membesarkan sungai Seget. Tahun 50-an, saya masih ingat lagi penjual sate duduk di tebing sungai. Orang datang duduk di kerusi makan sate. Tapi sate ketika itu baru lima sen secucuk. Dan berbanding dengan sekarang, saya rasa dalam 50-60 sen. Kemudian di seberang sana sungai Seget itu ada pula warung-warung menjual berbagai-bagai makanan. Perahu lalu singgah di tepi uh, warung itu naik tangga, minum belas itu kopi tiam dan lain-lain. Dan ini suatu perkara yang amat uh, apa kata orang itu mengharukan apabila sekarang sudah menjadi sebuah kota besar dan nak dijadikan sungai segit. Uh, Mudah-mudahan selepas ini sungai segit itu akan mengeluarkan uh, bau yang harum. Uh, antara karya-karya yang pernah saya ada yang pernah saya lakukan itu tulis dan diterbitkan ialah berbentuk puisi, poetry atau poem, cerpen, cerita pendek atau short stories, novel, tahulah, biografi dan autobiografi. Ada beberapa buku biografi dan autobiografi yang saya tulis untuk orang-orang kenamaan. Dan ini salah satu daripada yang saya nak mengajak a uh, ada anak, anak muda <tuh> The young people sekarang ini baik Melayu, Cina, India atau lain-lainnya supaya kita dapat menghargai pengorbanan tokoh-tokoh kita yang lepas tuliskan mereka biografi mereka supaya dapat diketahui oleh anak cucu kita akan datang. Antara biografi yang pernah saya tulis ialah tentang apa ada satu jalan yang penting di depan kita itu ialah Yahyap Ahloy. Ah sorry, uh, Wong Ah Pho ya dan berbagai-bagai dan kita dapat mengkaji mereka itu dari persatu ke masa. Uh, skrip drama atau teater ini juga adalah minat saya dan pernah saya hasilkan. Dalam zaman tahun 60-an uh, pada ketika itu saya di Universiti Melaya itulah satu-satunya universiti dalam dunia di Melaya lah. Pada ketika itu dan kita terpaksa uh, berebut untuk masuk ke situ tetapi dengan uh, apa dengan minat saya kebolehan saya menulis drama radio walaupun hanya setengah jam tetapi itu sudah amat bermakna bagi saya pada ketika itu selain daripada cerita drama-drama pentas atau teater yang diterbitkan kemudian artikel sastra sejarah dan umum artikel-artikel sastra ni ataupun literature ni juga diterbitkan di majalah-majalah dan kebanyakannya adalah unsur pendidikan dan juga dapat digunakan oleh pelajar-pelajar dalam proses dia belajar bahasa Melayu atau bahasa Malaysia dan yang paling membanggakan saya ialah buku-buku teks bahasa dan sastra yang digunakan di sekolah menengah selain daripada itu juga saya menjadi seorang kolumnis di surat khabar tentunya surat khabar berbahasa Melayu Bita Harian dan Utusan Malaysia dan ini kertas kerja, kertas kerja satu perkara yang biasa untuk seminar dan lain-lain. Kebanyakannya on history and culture ataupun sejarah dan juga uh, apa nama kebudayaan. Satu lagi yang juga agak menarik ialah kerana saya berminat menulis lirik lagu. Dan lagu-lagu ini, eh lirik-lirik ini telah dilagukan dan dipopularkan di antaranya dan terakhir sekali yang eh, bukan terakhir yang uh, terbaru ialah satu lirik lagu tentang Kota Iskandar dan digunakan sebagai lagu resmi apabila ada apa-apa perayaan di Kota Iskandar. Buku-buku sejarah Johor dan satu lagi yang membanggakan saya telah diberi penghormatan untuk menulis sejarah Johor secara ringkas atau brief dalam bahasa inggris dalam bahasa melayu dan jawi dan kalau saudara yang bukan dari Johor Baru atuhilah pergilah melawat ke apa nama Nusa Jaya di situ ada satu lapangan dinamakan sebagai uh, dataran mahkota di tembok lereng bukit itu ada 46 uh, papan atau uh, tembok yang telah dipahat dengan sejarah Johor daripada mula tahun 1528 sampailah kepada wujudnya Kota Iskandar. Itu suatu karya yang membanggakan saya. Yang tak dapat saya ceritakan atau bagaimana nilai asas kalau saya nak dapatkan saya katakan sebagai satu kejayaan. Asas kejayaan atau Pencapaian minat saya ini dalam bidang penulisan atau writing skills yang membawakan saya kepada suatu kehidupan yang amat membanggakan dan membahagiakan diri saya ialah pertama sekali mempunyai minat yang mendalam. Ramai orang yang berminat untuk menulis tapi mereka tidak berupaya. Dan minat yang mendalam itu sudah pernah saya ceritakan tadi ialah merupakan suatu dorongan, galakkan Bukan saja daripada keluarga saya, ibu bapa saya, tetapi guru-guru dan sahabat anda dan lain-lain. Uh, keduanya suka membaca Apa juga ini bacaan Yang saya faham Terutama dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggeris Kemudian menulis Atau mengarang secara berterusan dan jangan lupa membaca karya-karya orang lain. Kalau tidak kita dalam bahasa Melayu digunakan sebagai syok sendiri. Ah, tak kita baca. Walaupun dia ditulis dalam bahasa bahasa Thai atau bahasa Parsi tapi diterjemahkan dalam bahasa Inggeris, saya akan cari buku-buku itu dan saya baca untuk mendapatkan ilmu, nak mendapatkan ilham ataupun inspiration dan juga pengetahuan kemudian juga mendalami ilmu mengenai penulisan membuat kajian perbandingan menulis artikel dalam akhbar dan majalah dan research ataupun apa yang dipanggil sebagai dalam bahasa kesini, research ataupun penyelidikan Masa itu masih berlalu, dah lupa namanya uh, Ini kita buat Kajian perbandingan dan lain-lain Mengambil bahagian dalam uh, Wacana di radio dan TV Semua sekali menjadikan Menambahkan lagi pengalaman kita dan juga uh, Pengetahuan kita dan juga ilmu kita Saya katakan tadi banyak orang yang Berpengalaman yang berpengetahuan, yang kreatif dan imajinatif tapi tidak banyak yang berupaya menuliskannya dalam bentuk puisi, cerpen, novel, drama atau teater dan lain-lain ni saya ulangi sekali lagi kerana ramai di antara kita yang mempunyai idea yang besar tetapi kita tidak mengambil tindakan apa-apa terhadap idea kita itu dan idea itu Pemikiran itu akan hanya membeku Sampailah kita akhir hayat kita Kerana kita tidak olah dia Dalam bentuk yang kreatif dan lain-lain Ini saya nak bagi contoh umpamanya Untuk diri saya Saya pernah hidup dalam zaman Jepun Ini kena fikirkan Tetapi ketika saya masih kecil Tapi saya mendengar cerita itu Daripada mak saya, daripada ayah saya Dan saudara mara saya Saya pernah hidup dalam zaman apa apa nama dipanggil sekarang darurat ya di mana masyarakat kita sudah diancam oleh komunis dan lain-lain dan dalam zaman konfrontasi dalam zaman kemerdekaan dalam zaman sekarang ini segala-gala ini merupakan bahan-bahan yang saya tulis dalam novel saya dalam puisi saya dalam drama dan lain-lain dan inilah yang saya nak mengajak saudara-saudara yang the younger generation kalau lihat Sungai Seget itu mungkin boleh dirakamkan dan boleh dihasilkan satu ketika nanti dalam bentuk yang lebih kreatif. Begitu juga dengan keadaan kebudayaan yang ada sekeliling kita yang merupakan warisan kita dan sejarah kita. Ini semua sekali boleh kita kaji semula untuk kita jadikan dia sebagai bahan uh, bacaan pada uh, untuk generasi muda kita akan datang supaya mereka tinggal di negara kita ini dalam komuniti kita ini dengan roh semangat iaitu semangat negara kita. Bukanlah kita tinggal dalam keadaan yang tertutup seolah-olah kita tidak memiliki uh, kebudayaan, tidak memiliki warisan dan tidak memiliki uh, wawasan untuk masa depan. Dengan kata-kata itu Sekali lagi saya ingin Melahirkan perasaan saya ini Supaya Generasi akan datang Kalau sekiranya tak minat diminatkan Kalau sekiranya tak tahu di Mengetahui Dan bagi saya ini adalah merupakan Suatu warisan yang amat berharga Bila kita nak sampaikan kepada Generasi kita yang akan datang uh, Terima kasih banyak kepada penganjur yang telah menjemput saya dan kita akan jumpa lagi di masa yang akan datang terima kasih